랩아 놀아 갈 랩. 맞지. 누구랑? 그냥 아니 야. 아니 야. 가 sini. 형 아마 브릭. 형 아마 브릭. 형 seorang. 2. 2. 클리어. 이마 보내. 진짜. 아, 나 몰랐어. 컨택. 네, 야. 그거 다 그래. 심마. 오. 너 마치 dalam bus, 에. 근데 아까 비디오 거랑 팀 봐. 봐 잡아. 저 그래 아비 bus. 그죠? 가지. Dah, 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 tembak dia. Baik, I think. Ya, ada dah. Di sana. Dah, dah, dah. Relax, guy, relax. Depan kita ada lah, Zed. Somewhere. Heading in. Right, right. Down here, right. Down here, right. Pegang kau, pegang kau. Ada orang tengah snap kat atas apa ni? Okay, okay. Number dia satu dah turun. Nak fight dua orang ke kasi dua orang fight? Down. Fight ya, fight ya. Dia down eh. Oh shit, tak apa korang kau tiruan. Aku tak nampak dia. Next circle lah, Kai. Dia atas bus lah. Aku down dia. Okay, dia kat situ. Lagi kat semua orang dia. Sini. Kai, kau snipe. Mostly kat tengah. Tempat aku mati, daerah aku mati ada. Semua kat api lah. Yes, yes. Eh tak, semua, semua kat bawah. Eh, sekejap, sekejap, sekejap. Ada dua kat aku main side. Tinggal dua orang je. Tak, tak ada gigi. Kena raih belakang. Fuck. Kamu kai. Kamu kai. Makan dia? Kamu kai di. Satu down. Nice, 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 nice. Aku ada, aku ada, aku ada. Lagi satu, lagi satu. Oh, depan aku. Lagi satu. Bush lah, aku rasa dia punya bush lah. Betul eh. Lagi satu je, lagi satu je. Depan aku aja. C4. Oh, habiskan dia. Baiklah. Baik lah. Baik. Baiklah Kai. Dah Kai carry saya. Baik dia masa. Tak. Team team biar aku kira. Baik yang team. Akhirnya. Akhirnya eh Kai. Dia punya first win. Dia punya first win. Wah. Kai show carry aku. Kau nanti aku rekod ke tak? Nasib kau aku rekod. Tapi last part dia. Kat sini part-part yang kita nak menang ya aku lepas. Tujuh lah geng. Tujuh lah Kai. Kai. Stress babi. Aku tak nampak dia siapa kan dekat push aku. Tap. Tap-tap push dia. Okay, okay. Aku beda dan kasih.